Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali channel Nasihat Tahir. Hari ni Nenek Iyah nak tunjuk cara-cara goreng sotong celup tepung. Okey. Ni bahan-bahan ni. Ni sotong ni Nenek Iyah basuh. Basuh bersih-bersih dah ni. Sekejap je ni. Sekarang kita bubuh ni ya. Cuka epal sikit buat rendang ni. Buat gaul dengan sotong. Tak mahu dia meletup masa menggoreng tu. Kita gaul cuka epal tu, kita letak sini, letak sini sekejap. Ni kita perlukan tepung gandum 3 sudu, 4 sudu lah, 4 sudu tepung gandum. Kita perlukan tepung jagung 2 sudu. Kita perlukan lada hitam. Kita perlukan lada putih sikit. Lada suluh. Garam. Kunyit. Gaul ni semua. Ada juga orang dia bubuh ni. Apa? Cili serbuk. Ni nak ya tak bubuh lah cili serbuk ni. Ada kuning sikit ni. Okay. Lepas tu kita perlu telur 2 biji. Sotong kita tepuhan ni biar telur ni air panjang. Kita bubuh dalam tepung ni. Kita
daun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kau yang api kedua yang aku buat nak. Kami isi. Oh ni masuk lah ni gulai ni kita ni. Kita tutup. Ayo aduk dulu tu. Itu goreng babi lah kat mana ada ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa nak habis ni? Goreng yang potong gitu ni. Oh, ni goreng goreng sotong kita dah siap dah ni. Cubalah sahabat-sahabat, adik kakak, anak-anak semua cuba ni. Sedap ni goreng sotong. Oh, okay. Kepada yang subscribe tu, Nek Yah ucapkan jutaan terima kasih lah. Sokong Nek Yah, kepada penyokong-penyokong Nek Yah tu. Kepada yang belum subscribe tu, subscribe lah deh. Tolong support Nek Yah ni. Siap dah ni, sotong kita ni ha. Sedap ni. Kita nak ya, asas ha. Lembut ke?
Okey. Kita jumpa di lain video. Bismillah, ya Allahu akbar. Bye bye.